Meski belum sepenuhnya ditunaikan, sebahagian besar panji dalam manifesto Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 digerakkan selepas 9 Mei lalu. Ya, daripada isu gaji minimum, pemasuhan GST, harga minyak, skandal 1MDB, Felda, PTPTN hingga ke isu yang melibatkan projek besar seperti projek kereta api Pantai Timur ECRL, MRT3 dan projek kereta api berkelajuan tinggi HSR. Namun dalam mengejar janji-janji manifesto, ia perlu mengambil kira usaha mereformasikan institusi-institusi yang menjadi tonggak negara. Wartawan Muhammad Faris Izzan Shaharudin ada laporannya. Beban yang besar yang ditinggal oleh pemerintah dahulu ialah hutang bertrilion ringgit. Untuk membayar faedah saja boleh jadi kita muflis. Apatah lagi dengan bayaran hutang pokok. Kalau hendak cerita tentang kesalahan pemerintah dahulu, masa berhari-hari diperlukan. Oleh itu, kita akan tumpukan kepada tindakan memenuhi janji dalam manifesto kita. Baik, itu tadi petikan daripada keputusan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sempena 100 hari Kerajaan Pakatan Harapan mentadbir negara. Janji tetap janji, namun yang paling penting seperti beliau mahukan ialah Malaysia dikenali kerana integriti, bukannya kerana rasuah. Dan pada akhirnya, beliau berpendapat tidak kira parti mana yang memerintah, siapa yang menjadi Perdana Menteri ataupun Menteri, pengukuhan institusi-institusi akan memastikan gejala rasuah, salah guna kuasa dan juga pencurian wang ataupun harta awam tidak akan berlaku. Sekiranya masih lagi berlaku, mereka yang terlibat tidak akan terlepas daripada tindakan undang-undang. Kita berani mengatakan bahawa budaya kita ini bukan budaya yang mendukung prinsip-prinsip integriti. Ini satu perubahan besar yang hanya dapat dicapai melalui pendidikan, melalui contoh, melalui tindakan tegas. Dan tindakan tegas ini harus saya menekankan. Bermakna mesti ada tindakan-tindakan terhadap mereka yang mengamalkan rasuah. Meski ramai dalam kalangan pemimpin kerajaan hari ini tidak mempunyai pengalaman mentadbir, namun mereka berjaya memperlihatkan keupayaan mentadbir. 21 janji atau 35% daripada 60 manifesto Pakatan Harapan untuk membebaskan Malaysia daripada isu rasuah dan menentukan tadbir urus yang baik sudah pun direalisasikan. Komitmen ini adalah satu bebanan besar dan mereka harus sedar bahawa harapan rakyat itu tinggi. Dan kerana harapan rakyat itu tinggi, prestasi mereka juga harus seiring dengan harapan rakyat. Bermakna mereka harus membuktikan bahawa mereka ini benar-benar ikhlas, mereka bekerja kuat, beriltizam dan mereka akan menjadikan matlamat-matlamat murni dan mulia ini, cuba menterjemahkannya kepada sesuatu yang boleh dirasai, yang boleh dinikmati. Selain janji manifesto dalam tempoh 100 hari, beberapa perkara lain yang dicapai turut memperlihatkan pendekatan secara holistik ataupun menyeluruh. Badan Pencegah Rasuah dan juga integriti diperkukuh. Kerajaan juga menyatakan kesediaan untuk diteliti pembangkang dan ia diperlihat dengan pelantikan Ahli Parlimen Pembangkang sebagai pengerusi PAC. Malah, kebebasan bersuara dan media juga tidak disekat. Tumpuan kerajaan kini untuk melaksanakan manifesto. Faris Izzat Shaharudin untuk RTN.